Saya dah cakap berkenaan dulu, kalau sekiranya kita nak buat something, perbezaan pada diri kita, kita cuma nampak apabila apa tu, kita cuma nampak perbezaan pada diri kita selepas kita buat 12 bulan satu benda. So itu berdasarkan kepada compounding effect. The compounding effect ni basically kita buat benda kecil, tapi benda kecil tu dia akan menyebabkan perbezaan tu, dia start dengan kita tak nampak sampailah perbezaan tu orang lain nampak. Jadi ada dia bagi satu contoh ni, satu contoh. Katakanlah tuan-tuan dia beri kita semua dia beri duit sebanyak 1 sen. Okey. Dan setiap hari 1 sen tu akan bertukar menjadi setiap hari dia akan double up. Okey. Dia akan double up. 1 sen dia akan jadi double up. So kalau sekiranya kita diberi selama 30 hari, mana dengan 1 sen yang double up tu, ataupun kita diberi 3 juta, kita nak ambil yang mana satu? Siapa yang cakap nak ambil 3 juta, angkat tangan. Angkat tangan macam ni. Macam tu. Siapa yang rasa dia Nazmi ambil tangan, Kak Ida cakap angkat tangan. Amin. Semua cakap bagus kan? Maksudnya kita ada 2 pilihan tau. Satu pilihan 3 juta dapat sekarang. Satu lagi pilihan kita dia beri 1 sen. Tapi 1 sen tu setiap hari dia akan double. Faham tak? Lepas dia jadi, besok dia jadi 2 sen. Besok 2 sen tu jadi berapa sen? 4 sen. Besok lagi 4 sen tu jadi berapa sen? 8 sen. Jadi orang ni buat kira kan, lepas hari yang ke-15, hari ke-5, yang siapa yang pilih nak 3 juta tu dapat 3 juta. Tapi orang yang pilih 1 sen tu dia baru dapat 16 sen. Hari yang ke-10 dia dapat RM5 20 sen, sebab dia double-double kan. So you rasa masa tu mungkin masa hari yang ke-10 tu kawan kamu dapat 3 juta. Masa tu mungkin dah belanja pergi jalan-jalan, betul tak? Pergi apa tu? Pergi Itali lah apa semua kan. Tapi kamu dalam tangan kamu masih RM5.12 kan. Selepas 20 hari, duit yang sekarang ni tinggal 11 hari je tinggal. Selepas 20 hari, yang 1 sen yang double tu, kamu ada RM5,243. Lepas 20 hari. Sekarang apa perasaan kamu? Lepas 10 hari kamu dapat RM5 je. 10 hari lagi kamu dapat RM5,000. Dan pada hari yang 31, total yang kamu dapat ialah RM10,737. Okey. So, itu adalah example yang dia bagi yang powerful untuk compounding itu. Kadang-kadang apabila kita buat sesuatu, kita rasa macam aku dah usaha banyak dah ni, tapi kenapa tak naik-naik? Usaha aku macam-macam dah pergi viewing dah. Dah pergi viewing, dah buat iklan dah, tapi tak ada close pun. Kenapa ni? Kan? So, saya nak beritahu dengan you, saya ada beri banyak contoh lah. Contohnya bila orang naik roket, bila orang pasang roket tu kan. Bila roket tu dia 10 sampai 1, lepas tu dia ignition naik atas. Dia punya minyak tu, kegunaan dia maksimum masa dekat atas ke kat bawah? Kat bawah, sebab dia nak langgar, nak apa? Nak lawan dengan graviti tu, ambil masa yang ambil tenaga yang banyak. Makin lama apa berlaku? Graviti makin berkurang. Bila dia dah sampai ke atas, dia perlukan roket yang banyak? Tak, dia pecah. Tinggal sikit je, yang kecil je. Betul tak? Sampai dekat ujung, sampai satu ketika dah tak ada langsung. Yang ada booster-booster yang pss, pss. Betul tak? Sama juga dengan hartanah ni. Jangan compare orang yang dah lama 10 tahun buat. Memang orang yang 10 tahun buat, orang yang dah 10 tahun buat, ataupun orang yang 5 tahun buat, dia buat sedikit tapi hasil dia banyak. Sebab ini adalah data yang diambil. Orang yang pendapatan dia, orang yang buat hartanah ni bawah daripada 5 tahun, dia cuma boleh menguasai 5% ke 10% je daripada total orang buat. Tapi orang yang kebanyakan kewangan ataupun pendapatan tu diambil oleh siapa? Orang yang kerja lama. Lagi lama kita kerja, momentum kita lagi besar. Graviti untuk tarik kita lagi kurang. Makin lama kita buat hartanah, makin naik. Sebab tu orang yang dah lama, dia buat kerja sikit je, cup, dia close RM50,000. Kan? Kan? Kita buat sewa, dapatlah 2,250 kan macam tu kan. Tapi orang yang dah lama sekali dia close 100,000. Jadi rezeki kita, tapi apa yang kita kena buat, kita tengok buat anjakan 4.5. Kenapa orang tu naik, orang tu dapat banyak, kenapa kita dapat sikit? Satu. Nombor dua ialah kita kena bagi masa sikit kat kita untuk kita apa? Dapat melepaskan graviti tu. Melepaskan graviti supaya kita boleh fly juga. Ada satu pepatah yang bagus orang cakap kan. Yang dia ambil masa banyak hari untuk nak bambu bila dia nak keluar, buluh bila nak keluar. Sama juga, dia ambil banyak masa dekat bawah, dekat tanah. Tak nampak pun pucuk dia. Tapi bila dia naik cepat. Sama juga macam KLCC. 5 tahun tempoh untuk mendirikan KLCC. 3 tahun adalah untuk design and dia punya foundation. Hanya 2 tahun dia digunakan untuk naik. Jadi sama dengan hartanah ni juga. Kalau kebanyakan kat sini semua baru. Baru nak mencuba. Kan? Jadi apa yang kita kena buat ialah kita kena istiqamah. Istiqamah. Ada satu apa tu dia panggil ni yang sangat bagus, apa tu graf yang sangat bagus yang saya nak share kat you guys. So ni graf dia. So, saya cuba. So, pilihan kita dan habit kita hanya akan menyebabkan sama ada kita naik ataupun tidak. Ni dia cerita pasal 3 orang kawan yang saya cakap tu. Satu orang kawan dia sama je. Satu orang kawan dia mengubah diri dia sedikit demi sedikit. Jadi dia tak banyak. Setiap hari dia elakkan minum minuman keras, minum minuman soda, dia kurangkan setiap hari. And then lepas tu dia setiap hari dia jalan kaki sebanyak 1.5 jam. 30 minit jalan kaki saja. Tak ada jogging, jalan saja. 30 minit. Okey. So selama 30 minit dia jalan kaki. And then ada orang ni dia kawan dia biasa saja, dan ada lagi satu kawan ni dia satu hari dia spend 1 jam lebih masa dekat TV. Dia tak exercise. Sepatutnya 30 minit digunakan untuk exercise, tak, dia dekat TV. And then dia ada banyak ketika dia minum minuman yang keras, minuman yang apa tu macam soda, makan coklat. Jadi kalau sekiranya masa dia start dengan masa perubahan dia nampak, katakanlah lepas 10 bulan. Lepas 10 bulan. Kita kata Ali Abu Sami ataupun Sami Abdul Rashid Abdul Rashid, Zaidi dengan Amin. Okey, Amin dekat atas, Zaidi kat tengah, saya Abdul Rashid. Abdul Rashid kat bawah. Selepas 10 bulan, ada nampak beza tak? Tak nampak beza. Jadi apa yang Abdul Rashid akan cakap? Alah, kerja kuat pun sama je. Kau tengok si Amin, tak ada apa-apa beza pun. Dia kerja kuat, balik datang buat iklan, keluar duit macam-macam, pergi dekat apa tu tempat jauh-jauh nak tengok tanah kononnya kan. Bukan kelus pun kan. So mungkin pada bulan pertama dia perasan memang betul. Kalau sekiranya kita katakanlah Amin dengar cakap saya tu, apa perasaan dia? Kalau dia punya big why dia tak kuat, tak besar, apa berlaku? Dia akan jadi melo. Betul tak? Dia akan jadi melo. Kalau big why dia tak kuat, komitmen dia tak ada. Komitmen saya dah explain kan sebelum ni kan, apa tu komitmen. Kan? So kalau sekiranya dia punya big why dia tak cukup, kan? Apa yang berlaku? Dia akan Betul juga Rashid cakap kan, daripada dia akan pun dia akan decision dia, choices dia akan berubah sikit demi sikit. Kalau dulu dia buat prospecting 2 jam, sekarang lepas tu dia besok ni dia akan kurang lagi. Dia akan cakap benda diri dah lah, kalau aku kerja kuat pun bukan boleh close banyak pun. Faham tak? Tapi tengok pada kat sini, orang tu hanya boleh nampak perbezaan dia lepas dia 18 bulan. Lagi lama daripada apa yang cakap. Tapi orang lain kejayaan dia hanya boleh nampak selepas 36 bulan. Lepas 3 tahun, masa tu Rashid, Zaidi dengan Amin, dia punya kedudukan dia berbeza. Okey, saya percaya dengan graf ni. Dan saya rasa memang betul. Memang betul, graf ni memang orang kata tepat. Sebab saya boleh relatekan diri saya dengan graf ni. Banyak kali, banyak ketika saya boleh relatekan. Kalau sekiranya saya istiqamah, saya nampak perbezaan dia. Kalau saya istiqamah, saya nampak perbezaan dia. Tapi bila saya dah slow berlaku, dia akan jadi down dulu, jadi kurang dulu. So dengan arti kata lain, macam saya kata, kejayaan tu ataupun kegagalan tu bukan disebabkan oleh satu decision yang you buat kan dalam masa yang panjang, tapi dia adalah banyak decision yang salah dalam yang kecil-kecil yang you buat tu. Okay, jadi you kena nak tak nak, you kena balik buat kerja. Kalau you tak buat, memang you tak akan rasa. Serius. You tak buat, you tak akan rasa punya. Kalau sekiranya kita nak ubah hidup kita, kita kat sini, semua yang duduk dekat sini, yang datang hari ni, dia nak ubah hidup dia. Betul tak? Semua yang datang kat sini, yang ada dekat sini, nak ubah hidup dia. Kalau sekiranya you datang sini, you nak ubah hidup you, I boleh beritahu dengan upfront dengan you, tugas you sangat berat. Tetapi kan, dia punya ganjaran dia, ganjaran dia sangat lumayan. Sebab tu ada orang cakap, kita sanggup melakukan apa yang orang lain tak sanggup lakukan selama 5 tahun saja, mampu menyebabkan kita melakukan apa yang orang lain nak ingin impikan lakukan seumur hidup mereka. Kalau kita sanggup melakukan apa yang orang lain tak nak buat. Orang lain tak nak buat recruiting, orang lain tak nak buat apa tu, call calling, orang lain tak nak buat inspection. Kalau kita sanggup melakukan apa yang orang lain tak sanggup lakukan dengan usaha yang kuat selama 5 tahun, insya-Allah selama 5 tahun kan, kita boleh mampu melakukan apa yang orang lain ingin lakukan seumur hidup. Sebab kalau sekiranya, macam yang saya cakap, kalau sekiranya kamu dekat dalam bank kamu ada 3 ataupun 4 juta, kamu perlu kerja bersungguh-sungguh ke untuk kerja bayar duit sewa kereta? Perlu ke? Jadi, perlu jadi. Kalau dalam bank kamu ada 3 juta jadi? Tak perlu. Sebab kalau kita masuk tabung haji pun paling tidak 150,000 setahun kita dapat tu lah. Setiap bulan, setiap tahun, 150,000 is equivalent lebih kurang 12,000. Kalau kita tak ada hutang, cukup tak untuk kita sara hidup kita? Cukup. Kan? Kalau sekiranya kita mempunyai keinginan untuk nak capai kat situ, you have to work. Kerja keras. Jangan setakat aku buat hartanah ni cukup untuk nak bayar sewa aku je. No. Kalau sekiranya you buat macam tu, apa orang cakap? Aim high, apa namanya? Take a low, betul tak? Aim high, take a low. Pernah dengar perkataan tu tak, man? Aim high, take a low. Orang Rugby selalu cakap. Oh, saya orang Rugby cakap. So, you aim high, tapi you buat kerja dengan gigih. Sebab sekiranya you aim besar, tinggi, bila sekiranya you kata ada setback pun, apa yang you dapat mula-mula tu you akan kecapi. Contohnya kalau you kata aku nak 10,000 sebulan. 10,000, I nak lebih 10,000 atau 15,000 setiap bulan. Boleh buat tak? Boleh. Kerja usaha tak? Usaha. Tapi kalau sekiranya you tak dapat 10,000, dengan usaha you rasa you boleh dapat 5,000, 6,000, 7,000, 8,000? Boleh. In fact, ada ketikanya you usaha 15,000 tapi apa tu, Tuhan ataupun Allah akan kasih you lebih daripada tu, dapat 20,000, 25,000. Masa tu jangan tukar apa? Jangan 7,000 dah, that's it. Duduk rumah. Kan? Duduk rumah. Tapi masalahnya 6,000, 7,000 yang kamu dapat bulan ni tu tak semestinya akan dapat bulan depan. Kan? So you kena aim high lagi. Dapatkan kalau boleh dalam masa 10 tahun, 10 ke 15 tahun kamu dah ada lebih 1 juta dalam bank. Equity kamu lebih 1 juta. Sebab kalau sekiranya you punya equity lebih 1 juta, bank tak tengok gaji you lagi dah untuk buat loan. Faham tak? Kalau sekiranya equity kamu lebih 1 juta, bank tak tengok lagi dah gaji kamu. Berapa Encik Rashid punya gaji berapa? Tak ada lagi dah. Dia tengok kita punya pelaburan. Kita punya pelaburan lebih 1 juta, dia anggap kita punya gaji 24,000. Tak percaya tanya bankers. Dia ada level dia. Dia ada level dia. Kalau orang tu equity dia dah lebih 1 juta, level dia dah lain dah. Dia tak tengok lagi pendapatan dia dah. Sebab dia dah tahu dah pendapatan orang tu bukan lagi berdasarkan daripada kerja. Bukan kerja untuk cari wang. Wang tu buat kerja untuk dia. Faham tak? So pernah cerita kan pasal Kiyosaki cakap, duit money work for you, bukan you work for money. Mula-mula yes, kita work for money, tapi bila kita dah sampai dekat stratosphere yang plan tu, masa tu kita tak perlu lagi nak push. Masa tu duit tu buat kerja untuk kita.